Okey, Assalamualaikum geng. Hari ni aku nak tunjuk cara nak ikat tali tunda atau tali sebat. uh, Aku guna mainline rider 30 lb dengan tali tunda 80 lb warna putih ni. Jadi aku nak tunjuklah cara yang mudah aku ikat. Mula korang tarik macam ni. Lepas tu korang buat bulat macam ni. Korang lilit je. 1, 2, 3,